Itu hari Albert ada bagi tahu dekat saya, kajian 2 ada rumah lagi dengan naik. So kita tengok-tengok. Oh, sini U-turn pergi stesen kereta api. Okay, so dekat kajian 2 sini belah kiri ini dia akan pergi dekat Rafflesia International School, sekolah antarabangsa. Di mana kalau kita dekat traffic light ni, kita U-turn boleh sampai dekat commuter station. Okay, so nampak ni ada few condo yang sudah siap dekat sini, dekat kajian 2. So kita explore sikit. Okay, so belah kiri ada satu yang under construction. Okay, yang warna kuning ni. Okay, ini sudah siap. Okay. Oh, dekat bawah dia ada kedai. So boleh nampak ada macam 7E ni apa? Bila-bila mat. Ah, boleh beli barang bila-bila masa ni kan. Okay. Yang ni pun nampak sudah siap. Okey, yang belah kanan ni, ni saya rasa yang baru. Kita cuba tengok dimension scary dekat mana. Sekarang kami dah sampai dekat dimension scary. Yang depan ni, I think dia punya project site. Nampak dia, dia tengah buat pauling, foundation. Jom kita tengok dia dimension scary. Okay, so sekarang saya dekat Mr. Scary. Hello! Hello, Mr. Hi, Albert, Albert. Hi, how are you? Welcome, welcome. Okay, I am fine. Thank you. Okay, so yang project ni kita punya fasa 3. Oh, okay, so, yang ni fasa 3. Ya, yeah, betul. Fasa 1 di sana. Fasa 1? Hmm. Oh, yang merah ni lah. Ya, yeah, betul. So, yang tu yellow color pun kita punya fasa 2. Tapi ya, dia sudah fully show out. Kita boleh nampak sini. Kita punya skill model. Okay. Ini dia punya model. So, okay, fully sold. Ya, yeah, so kita sekarang launching kita punya fasa 3 lah. So, outlook dia macam ini. Lokasi kita yang dekat Kacang Tutau. Okay, lokasi kita yang dekat sini. So, sekeliling dia, dia memang ada university ke, international school ke, KTM ke. Okay, so yang ni KTM mari jalan kaki ya, 5 minit boleh sampai. Oh, okay. Ah, betul. So, highway-highway kita tuan ada banyak lah. Paling penting ini initial highway. Ah. Okay, pergi KL ke, pergi Malakong ke, semua boleh guna ini. So, lagi for future, KTM tepi sini ada satu shopping mall. Shopping mall baru? Ya, shopping mall baru. Okay, one of the selling point dalam kita punya building ialah dia punya car park. So, yang ni car park kita speed kan. Biasa you beli condo kan, kita memang risau kita punya car park tingkat di tingkat mana. So, example lah, ada car park ni, biasa punya condo ada tingkat 5 lah. Maksudnya, I nak pusing 5 kali kan. Hmm. Ini tak payah. So, yang ni, I punya car park di level 4. Mm-hmm. Satu street je, I boleh sampai level 4. Tak payah pusing 4 kali. Jom, ikut saya. So, yang square feet ni, total dia ada 1000 square feet. So, 4 bilik, 3 bilik air. Yang ni bilik keempat. So, dia boleh pasang satu single bed lah. Ada jadi punya study area ke, office area ke. Oh, yang tatami ni kena buat sendiri lah. Ya, betul. I see. Okay. So, yang ni bilik ketiga. Yang bilik ketiga lah, dia boleh pasang satu queen size. Biasa lain condo lah, single je. Ah, okay. Besar. Besar. So, lagi yang ni kita punya kitchen. Okay. Dia sudah separate dry kitchen dengan wet kitchen lah. Oh, okay. So, maksud dia sliding door yang ni ada? Ada. Ada punya. Hmm. So, memang sudah separate lah. Okay. So, 4 bilik. Total kita ada 2 master bedroom. Oh, orang dua master bedroom? Ya, betul. Dua master bedroom. So, yang ni master bedroom kedua. So, bilik attached dengan bathroom. Eh, okay, attached dengan bathroom? Ya, betul. Bilik master. Okay. Ruang tamu dia 11 kaki lebar. Biasa condo 9 kaki je. Oh, yang ni pun luas lah. Ya, ada balcony lagi. Hmm, tengok sekejap. Hmm. Hmm, okay. So,
common toilet, dalamnya lah sini master bedroom. Oh, common bathroom ni bathroom 3 lah. Bathroom 3 betul. So, yang ni bathroom kedua, master bedroom. So, summary, total dia ada 2 master bedroom lah. 4 bilik, 2 bilik, 3 bilik air, sorry. So, 4 bilik, 3 bilik air. Ya, betul. Menarik lah. So, I jarang tengok projek yang ada 2 master bedroom. Ya. So, Jun. So, Albert, kalau nak beli rumah ni, bulanan lah, akarkan berapa? Okay, yang bulanan dia lah, 1,300 macam tu. So, you punya kaji lah, akar-akar 2,500 macam tu sudah boleh dapat dah. 2,500 macam tu, fresh grade pun boleh dapat. Boleh, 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 boleh. You boleh dapat 1,4 bilik, 3 bilik air lagi, 2 masa bedroom biar layak. Okay. Then, selain itu, apa yang saya dapat dalam macam free gift ke? Okay, sekarang kita buatkan itu special promotion. Kita punya arrival package, kita ada free kitchen cabinet, water heater, aircon, lagi ada lain-lain bagi barang lah. So, kira rumah tu ada sikit-sikit barang untuk sebenarnya? Ah, ya, ya, up to 50% furnishing dah. Partial furnish. Partial furnish. Betul, betul, betul. So guys, thanks again, Edward. So, kalau ada apa-apa nak tanya, boleh komen dekat bawah. So, kita jumpa next video. Bye-bye.